umpanan kembali mencari Nur Hakim Hassan. Antara berkualiti yang diperlukan. Tarik keluar oleh Kamal Azizi. Sonny Norde. Mencari lepas Sonny Norde. Mencari ruang. Melakukan percubaan. Lakini Omin Azali. Cantik! Ini mungkin jawapan untuk penyokong Terengganu. Kritik dan mengkritik Nabi Nazari dan jawapan di dalam bentuk jaringan yang terus dihadiahkan oleh Amin Nazari untuk membuktikan yang beliau juga mempunyai sesuatu yang boleh memberikan jaringan untuk Terengganu.